mungkin beli undi tu. Sebab kalau dekat dengan raya je mesti ada betul. Mesti sampai je. Nama saya Hazim Safwan bin Muhammad Yusof, bekerja sendiri, berasal daripada Dongun Terengganu, 30 tahun. Nama saya Tanya Apika binti Syahril, umur saya 21 tahun, saya bekerja 7E, saya duduk di Dongun Terengganu. Nama saya Suhaidah Ayu binti Muhammad, saya duduk Dongun 35. Dekat kedai makan. Nama saya Wan Muhammad Syuki bin Zulkifli, asal di Kampung Jambu Kok, 33. Workshop. Dan untuk PIN kali ini, saya menjangkakan berlaku pertengahan sengit lah di pihak negeri. Kerana apa, di pihak dalaman sendiri pun berlaku pelbagai isu lah. Yang saya rasa potensi untuk UMNO catch up tu ada balik. Saya rasa diorang akan menang lebih besar. Kat sini memang ramai orang undi PAS. Menang lagi lah. Sebab nampak dia lah yang menang Pantai Timur ni. Tak ada orang lain dah. Mungkin sengit kot. Sebab tengok daripada dia memitah. Macam Batu Wang pun semua pilih kasih. Di fasiliti kesihatan lah, pada kemudahan asas jalan yang lain seperti lampu jalan. Jalan besar tapi lampu tak ada. Saya rasa diorang kena baikikan balik yang hospital Dongun tu. Hospital kat sini agak sempit. Jalan raya lah, lubang kadang-kadang tak cantik lah. Boleh kok pusat kok, sebab itu hari dia nak buat kok pusat. Lepas tu stop. Sebab itu hari BM pegang. Lepas tu lepas pada tu. Daripada UMNO balik lah. Dan mungkin lagi elok kalau dua parti ni bergabung. PAS ke lebih baik untuk diorang? Tak ke. Mungkin BN ke. Kata-kata perlu ke butikan kan? Saya rasa lebih baik dia macam butikan dulu sebelum dapat keundian ke? Biasanya beli undi tu. Kalau betul nak bagi, bagilah. Mungkin beli undi tu. Sebab kalau dekat dengan raya je mesti ada betul. Mesti sampai je. Thank you.